Lalu Kota Samarahan di Sarawak dikejutkan dengan bunyi pelik dari langit. Bunyi aneh yang menyeramkan itu kini menjadi topik hangat serta menimbulkan tanda tanya kepada penduduk di kawasan itu. Penduduk mendakwa bunyi seperti dengkuran kuat itu berlaku selang setiap 3 saat. Ini bunyi pelik yang dirakam penduduk Kota Samarahan. Ia mula disedari beberapa penduduk kampung sekitar jam 2 pagi pada 11 Januari dan 12 Januari lalu. Cerita mengenai bunyi aneh ini juga turut dimuatkan dalam laman sosial Facebook dan YouTube oleh beberapa saksi yang mendengarnya. Sehingga kini masih tiada jawapan mengenai dari mana datangnya bunyi tersebut. Menurut seorang saksi dari kampung Maranik Samarahan, Harid Amit, pada mulanya beliau menyangka bunyi itu datang dari arah sebuah kilang kelapa sawit tidak jauh dari kawasan rumahnya. Bagaimanapun sangkaan mereka meleset selepas memeriksa keadaan kilang pada masa tersebut yang langsung tidak mengeluarkan sebarang bunyi. Saya dengan seorang kawan ada cuba pergi dengar bunyi dari sana kan, memang ingatkan kilang sawit. Kita pergi, bila sampai separuh jalan kan, kita berhenti saja nak dengar lagi dari agak mana bunyi. Bila tunggu bunyi tak keluar. Tunggu tak keluar lagi. Lepas tu tahu balik. Bila balik rumah, bila kita ke rumah, dengar balik bunyi. Ingatkan, tak tahu bunyi apa kan. Bila dah malam tu yang dia pagi dah pukul 12 tu, ke pukul 5 tu bunyi kuat. Saya pukul 4 lebih saya bangun. Dari dalam bilik pun dengar bunyi dia kuat, berdengkur dekat. Kalau dengar dalam bilik, kita dengar dia bunyi di luar rumah. Bila keluar bunyi dia jauh. Memang kuat. Satu sambil kamera satu rakam bunyinya. Menurut Harid lagi, apa yang menyebabkan penduduk kampung tidak begitu panik dengan bunyi tersebut semasa bunyi tersebut kedengaran, tidak terdapat perubahan pada keadaan alam sekitar. Seorang lagi saksi yang juga pengerusi JKK Kampung, Maranik Mahmud Pawi, sanggup berjaga pada jam 4 pagi semata-mata untuk mendengar bunyi pelik itu. Menurutnya, beliau dan keluarganya cuba mengesan puncanya tetapi gagal kerana bunyi tersebut bergema di merata tempat. Saya set jam pukul 4 pagi dan ingin nak dengar. Lepas tu bila bangun 4 pagi memang betul dan jelas ada kedengaran bunyi yang sama yang dengar 11 bulan. Saya terus buka pintu, dengar memang kuat bunyi. Jadi perasaan memang takutlah dengar bunyi yang begitu kuat pada dini hari dan bunyi yang menyeramkan ialah bunyi orang tidur berdengkur yang begitu kuat. Saya kejutkan family saya, anak bini saya, terus mereka sama-sama bangun dan saya terfikir untuk merekam suara yang kita dengar itulah dengan jelas sekali melalui handphone saya tiga biji. Mana anak saya perempuan anak merekam juga lah. So sampai kedengaran bunyi mesti pukul 5 pagi habis. Penduduk berharap pihak berwajib akan mengkaji serta merungkai rahsia di sebalik bunyi ini bagi menghilangkan kerisauan penduduk. Berita mengenai bunyi aneh ini tersebar luas di media arus perdana dan media alternatif luar negara. Difahamkan agensi angkasa negara akan menyiasat kes ini dalam masa terdekat.